bawang putih, bawang merah, halia, daun kari. So nanti yang ni dah masak, kita akan letak serbuk kari. So serbuk kari pun saya letak dalam bekas macam ni. Cantik kan? Walaupun dia punya label tu pun beras. Bila dah lama kan, dia tukar-tukar lah pula. Macam itulah. Cantik. Dia bagus lah. Color dia cantik. Dia kedap udara. Lepas tu saya beli serbuk kari kan, banyak macam ni. Dia still orang kata tak masuk angin lah walaupun lambat habis kan. Sekarang saya tengah makan cokodok labu. Ni kan ada bahagian-bahagian macam crunchy tu kan. Lagi je tak? Hari ni mendung je. Tak hujan tapi mendung. Bila mendung ni rasa macam nak makan cokodok kan. Sambil-sambil tu saya masak saya punya gula ayam, kari ayam. Dia jadikan bunga saya sebagai payung. Ada umbrella. Umbrella. Jadi mak ni kan, kadang kelakar tau. Ataupun jadi parents lah kan. Benda, tak tahulah nak cakap. Kelakar lah, kelakar. Sebab apa? Kadang kan, dia annoying tau. Anak ni kan, budak-budak ni kan. Kita cakap jangan buat benda tu, dia lagi buat. Tapi bila dia kena penyakit lah orang kata kan. Ataupun dapat sakit lah, dapat sakit. Kita tak tahu nak react, tak tahu nak cakap. Alah-alah kasihannya. Nanti next time dia tak belajar daripada kesilapan tu kan. Atau kita nak cakap, ha, kan nak cakap dah, ha, kan. Ataupun kita nak cakap, sorry, kita nak cakap tapi kita nak gelak kan. Saya pun keliru ya, saya nak jadi parent ni macam mana ni. Most of the time saya akan ala. Sebab mak lah kan. Lepas tu, ada. Dalam situasi tu apa yang patut kita buat? Sayangnya bisa? Ada. Jadi lepas tu, ada. Dalam situasi, dalam situasi. Sebab tadi memang ada situasi kelakar. Yang mana saya cakap dia jangan panjat. Dia panjat. So cara dia panjat tadi ni kerusi tau. Lepas tu ni ada meja. Which is tinggi sikit lah. And then makin lama dia tak sampai tau. Kerusi tu dia dah tak sampai kaki dia dekat kerusi ni. So end upnya dia tergantung dekat meja tu tau tak. So sorry lah saya gelak kan. Tapi memang kelakar. Time tu saya kelakar. Saya cakap dia jangan panjat. Dia tak dengar. So saya cepat-cepat tolonglah sebelum dia jatuh kan. Tapi memang situasi tu kelakar. Kalau dia jatuh tu sakitlah. Macam gelak kan.
sambil-sambil kita makan, kita nak tengok ni Dr. Omar Sulaiman. Biasanya saya akan letak caption. A companion who I think that there's probably the greatest discrepancy between how often his name is mentioned and how little his story is known. And that is Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu ta'ala anhu. Okay, ni ayam dia. Saya dah rasa dah, sedap. Saya guna tepung bestari yang pedas tau. Tapi bila saya letak air, saya campur tadi kan, dia dah kurang pedas dah. Tapi best dia crunchy. Saya letak breadcrumbs ni sebab saya tengok video Korea. Dia orang suka letak breadcrumbs ni. Lepas tu bila dia crunchy, dia rasa macam lagi sedap dimakan begitu. Nak mami punya? Sedap ya? Pedas tak boleh? Okay, so saya nak sama makan dulu sambil-sambil tengok TV. Then saya rasa jumpa dalam next video. Jaga diri, bye-bye. Bye-bye.